Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Bolehkah kurban disekalikan dengan akikah? Hadis daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu tentang perkongsian 7 bahagian lembu ataupun unta. Berdasarkan hadis daripada Jabir bin Abdullah, ia menunjukkan bahawa haiwan boleh dikongsi. Hadis ini menyebut, kami telah melakukan kurban bersama-sama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tahun berlakunya perjanjian Hudaibiyah dengan unta dikongsikan 7 bahagian dan lembu dikongsikan 7 bahagian juga. Riwayat Muslim dan riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. Tetapi terdapat juga khilaf di kalangan mereka. Di mana ada yang boleh untuk berkongsi niat untuk korban dan akikah bagi setiap bahagian pada haiwan yang sama. Bagi pandangan Syafi'iyah, ia dibenarkan. Ini boleh dilihat pada pendapat Ibnu Hajar Al-Haythami rahmatullah alaih, di mana beliau berkata, sekiranya disembelih unta atau lembu 7 bahagian bagi sebab-sebab darinya untuk korban dan akikah, manakala bakinya untuk kafarah bagi bercukur ketika ibadah haji, maka sah hukumnya. Ini diambil daripada Al-Fatawa Al-Fiqhiyah Al-Kubra. Baik. Kemudian pendapat Al-Hanafiyah, hukum korban akikah juga sah jika ia dikongsikan menurut pandangan Al-Hanafiyah. Ini boleh dilihat di dalam hasyiahnya di mana Ibnu Abidin Al-Hanafi rahimahullah sebut bahawa ia dibenarkan untuk berlakunya perkongsian bagi korban dan juga akikah. Ini kerana korban dan akikah merupakan amalan yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Manakala pendapat Al-Malikiyah dan Al-Hanabilah, mereka berpendapat tidak dibenarkan. Pendapat Malikiyah Al-Hanabilah, mereka tidak membenarkan dan tidak sah. Ini kerana tujuan sembelihan korban dan akikah adalah berbeza. Oleh itu, ia tidak dibolehkan disatukan. Okay. Jadi, setelah kita melihat berbagai pandangan-pandangan ulama, kita melihat pendapat mufti wilayah persekutuan. Di mana menurut mufti wilayah persekutuan, beliau berpendapat bahawa boleh disekalikan niat kurban dan akikah pada bahagian lembu dan juga unta menurut pandangan daripada kalangan Asy-Syafi'iyah dan juga Al-Hanafiyah. Ini menunjukkan bahawa menurut cara ini, hukum kurban dan akikah adalah sah. Kesimpulannya, anda boleh berkongsi kurban dan akikah pada haiwan sembelihan, hukum kurban dan akikah masih sah. Walhamdulillahirabbil alamin.